Segalanya bermula dengan audio ini. Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Tiga penjenayah samun paling dikehendaki ditembak mati selepas menyerang anggota polis di sebuah ladang kelapa sawit di Durian Tunggal Melaka. Kesemua suspek bertindak menetak seorang korpal sebelum mereka ditembak dalam kejarian jam 4 pagi tadi. Pada awal pagi 24 November 2025, suasana hening di kawasan ladang kelapa sawit Durian Tunggal Melaka berubah tegang apabila operasi polis yang dijalankan secara taktikal bertukar menjadi insiden tembak menembak. Operasi itu diketuai bahagian siasatan khas di Sembilan, Jabatan Siasatan Jenah JSJ Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Melaka bersama JSJ IPD Alur Gajah. Gerakan tersebut merupakan sebahagian Ops Kasar Melaka bagi mengekang kegiatan samun bersenjata di negeri itu. Pasukan operasi meski Zul ladang sekitar jam 4 pagi ketika suasana sekitar masih gelap. Sebelum kejadian itu, polis menerima maklumat risikan tentang pergerakan tiga individu yang dipercayai ahli kumpulan penyaman paling aktif di Melaka, dikenali sebagai geng DT. Kumpulan tersebut dilaporkan terlibat dalam tidak kurang 20 kes pecah rumah, kilang dan kedai makan di Melaka sejak tahun 2024 yang dianggarkan kerugian sekitar 1.5 juta ringgit hasil kegiatan jenayah mereka. Maklumat itu membawa polis ke kawasan Duran Tunggal yang sering dijadikan laluan dan lokasi berteduh kumpulan berkenaan. Pada jam Am Hingga 4 hingga 4.50 pagi ketika melalui kawasan kebun sawit berhampiran Taman taman Perdana pasukan polis terserempak tiga lelaki berjalan kaki dalam keadaan mencurigakan pasukan polis memperkenalkan diri dan mengarahkan mereka berhenti untuk pemeriksaan namun arahan itu tidak diendahkan dan ketiga-tiga suspek bertindak agresif dan berlaku pergelutan singkat antara kedua-dua pihak menurut ketua polis Melaka Datuk Zukhairi Mokhtar salah seorang suspek melibas parang panjang ke arah seorang korporat berusia 30-an kesihatan. tersebut mengenai lengan kiri dan hampir meragut nyawa anggota berkenaan. Dalam keadaan ancaman kritikal itu, polis terpaksa melepaskan tembakan bagi tindakan mempertahankan diri. Tembakan dilepaskan ke arah ketiga-tiga suspek yang terus rebah di lokasi. Satu orang anggota polis mengalami kecederaan yang agak serius di tangan kiri dan hampir meragut nyawa beliau. Ketiga-tiga lelaki itu disahkan meninggal dunia di tempat kejadian dan sejurus pasukan perubatan tiba. Ada dua daripada mereka dikenal pasti sebagai pemanis Warren berusia 24 tahun dan Logos Warren berusia 29 tahun. Suspek Logos Warren pula didapati memiliki 39 rekod jenayah dan dadah. Seorang lagi suspek tidak mempunyai dokumen pengenalan diri tetapi kemudian disahkan sebagai puspana dan berusia 21 tahun. Pemeriksaan lanjut di lokasi menemukan tiga bilah parang panjang, topeng muka, sarung tangan, beg hitam serta pemotong besi. Semua barangan itu dipercayai digunakan untuk memecah masuk bangunan dan melumpuhkan CCTV. Polis turut percaya modus operandi kumpulan ini ialah bergerak secara berjalan kaki bagi mengelak jejak ditangkap. Kaedah ini menyukarkan polis memantau laluan mereka terutama di kawasan ladang sawit. Maklumat rekod jenayah menunjukkan seorang lagi suspek daripada kumpulan itu mempunyai 12 rekod berkaitan jenayah harta benda dan dadah. Geng DPT atau nama penuhnya geng tunggal dipercayai aktif merentas di tiga negeri selain Melaka kumpulan itu melakukan dua kes di negeri Sembilan serta satu kes di Selangor keseluruhan kerugian dianggarkan meningkat kepada 1.35 juta ringgit bagi tahun 2025 Siasatan awal dijalankan oleh JSJ IPK Melaka di bawah Seksyen 307 Kanun Kesesatan iaitu cuba membuduh membabitkan kecederaan terhadap anggota polis. Laporan lengkap dihantar ke ibu pejabat kontijen untuk semakan. Namun perkembangan kes berubah secara tiba-tiba selepas ahli keluarga ketiga-tiga suspek tampil membuat laporan polis. Mereka mendakwa kematian itu bukan kerana polis mempertahankan diri tetapi execution style. Bagi korang yang tak tahu apa itu execution style adalah cara pembunuhan yang menyerupai pelaksanaan hukuman mati iaitu biasanya dalam keadaan mangsa tidak melawan. Ekoran laporan itu JSC Bukit Aman yang diketuai pengarahnya Datuk M. Kumar mengambil alih siasatan sepenuhnya. Beliau menubuhkan satu pasukan khas bagi menilai semula semua elemen insiden tembakan. Pengambil alihan ini dilakukan setelah keluarga suspek tidak berpuas hati dengan penjelasan pihak polis Melaka. Bukit Aman memberi jaminan siasatan akan dibuat secara telus dan profesional. Pada hari sama laporan dibuat, sebuah so, sidang media dianjurkan oleh Lawyers of LFL di Petaling Jaya. Pegawai Raja Negara Jan dan Saj Singh mendedahkan satu rakaman audio sepanjang 13 minit 53 saat. Maka terkejut beruklah semua wartawan dalam sidang media itu. Rakaman itu menurut mereka dirakam isteri kepada Logis Warren ketika masih berada dalam panggilan telefon. Audio tersebut dianggap bukti penting yang bercanggah dengan kenyataan polis Melaka. That this is pure fabrication. I repeat that pure fabrication, and we will give you the evidence as to why we are saying that this is pure fabrication and completely complete untruths. Now, what has happened in reality is that all three of them were shot, execution style. Execution style killings were done for all three of them. That all three of them were shot, execution style? execution style killings were for all three of them. Untuk pengetahuan korang, dalam rakaman itu kedengaran suara lelaki dipercayai pegawai polis memberi arahan ini. Satu, dua, dua, <tongan> Turut kedengaran suara lain menyebut. <tongan> dia tanya dia siapa? Polis ke siapa? Dia kata tak tahu. And then uh, dalam conversation tu, uh, dia, dia kata sama saya lah. Memang dia, dia memang tak ada berhenti kereta sebab dia tak tahu tu siapa sebab itu bukan kereta Petroka yang ada lampu biru. Tu. Okay, so kereta tu kereta biasa. Tak tahu siapa. And then uh, sudah cut telefon tu, sudah berhenti. Dalam beberapa saat, dia call balik dengan saya. So dia call balik, saya tanya dengan dia apa keadaan masa saya belum start recording. So dia panggil saya, ah you datang ambil saya dekat highway, saya sudah naik highway. Kereta tu tak boleh dah, bawa laju sangat. So saya bagi tahu dia, you turun daripada highway, pergi terdekat punya balai. Kalau itu polis, kita jumpa dekat balai apa kes ke apa-apa selepas tu. Kalau itu bukan polis, mungkin dia orang pun tak nak masuk dekat balai. So bila saya bagi tahu dia macam tu dia kata, saya sudah terlepas exit simpang 4. So maksud dia tak boleh turun dekat simpang 4. So selepas tu dia kata kereta tu sudah overheat Temperature naik Memang dalam, dalam rakaman tu memang ada So bila time tu saya sudah start rakam lah Sebab saya pun tengah bawa kereta Saya nak isi minyak So masa saya isi minyak tu saya tak nak bawa telefon tu keluar So saya pun tak tahu nanti dia akan cakap apa So saya sudah start recording dekat sana So masa tu memang saya pun tak ada dengar Apa dia cakap dalam recording tu Selepas semua insiden Saya bila last time saya dengar Baru jelas apa yang terjadi semua. Rakaman itu dikemukakan kepada sebuah firma forensik untuk diperjelas dan ditranskrip. Firma berkenaan ialah Sisi Kumpul Forensik Malaysia Senda Berhad. There's no audible evidence of a parang attack as alleged by the police. Uh, media report mentioned weapon found at the scene. Uh, but there's no audio confirming, uh, no audio about such discussion taking place among the police. Although there is recording uh, saying bonnet and uh, walkie-talkie were discovered, no other form of barang or anything else that was reported by the police. Uh, several loud, impulsive sound uh, resembling gunshots were heard while the suspect appears to be uh, already restrained. Uh, so there is no audible indication of an attack that would cause the police to open fire. So uh, these are my findings, and I will present the same findings to the police later. Dalam laporannya pakar forensik menyatakan tiada bunyi atau perbualan yang menunjukkan senjata parang ditemui ketika kejadian. Tiada reaksi kejutan pegawai atau bunyi pergelutan yang selari dengan dakwaan serangan parang. Tiada juga suara jeritan kesakitan daripada mana-mana anggota polis yang didakwa dilibas. Keseluruhan audio menunjukkan situasi suspek dalam keadaan keliru tetapi patuh. <San> ơ hết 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 Analis turut menyebut bahawa garis masa rakaman seolah menunjukkan ketiga-tiga suspek telah ditahan hampir sejurus kenderaan mereka berhenti. Tiada petanda bahawa berlaku serangan balas terhadap pegawai. Ketiadaan urutan pergaduhan atau pergurutan jelas dipersoalkan oleh pasukan peguam. Peguam-peguam turut menekankan keperluan semua pegawai terlibat digantung serta merta. Siasatan tidak boleh dijalankan oleh pihak yang sama berada dalam insiden tersebut. Mereka menggesa pembukaan kertas siasatan membunuh ke atas pegawai terbabit. Gesaan turut merangkumi tindakan terhadap mana-mana individu yang didakwa cuba memasukkan bukti. Pihak keluarga suspek mendakwa kereta dihalang oleh sebuah perodua arus tanpa nombor plat. Dakwaan ini sedang diperiksa melalui rakaman kamera jalan raya berdekatan. Jika benar, kehadiran kenderaan tanpa nombor plat akan menjadi elemen penting siasatan. Bukit Aman kini meliti rekod laluan dan pergerakan semua pasukan operasi. Siapa yang benar? Adakah polis atau suspek?

Saya takutkan ti. tu jalan ini. Oh, yeah. itu. Berapa minit? Berapa minit? Oh, berapa minit? Berapa minit? Oh, berapa minit? Berapa minit? Oh, berapa minit? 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 Berapa Jangan okay. Ah, pilot. Tolong tolong di dalam. Pilot, semai. Patut ini tu. Ini mana? Ini ni. Ini pun kau mana kau? Jangan bang. Ini satu. Jangan tak tahu kan? Jadi jadi tu dia bukan. Tengok orang nak tanya ni mana? Yo. Ini lah. Buat. Tala tala. Jumpa.

Bukan saya, saya. Bukan saya, saya. Bukan saya, saya. Bukan Oh, tidak. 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 dia Tidak. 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 Tidak.